anda ada masalah sembelit, nak tahu cara untuk atasi sembelit, saksikan video ni sampai habis. Sebelum kita selesaikan masalah sembelit, saya nak terangkan sedikit macam mana boleh terjadinya sembelit. Okey, sembelit ni berlaku bila sistem penghadaman kita tak boleh nak proses dengan baik apa yang kita makan. Sistem penghadaman kita boleh terganggu kalau toksin dalam badan kita terlalu banyak. Dari mana pula datangnya toksin tu? Toksin ni boleh datang dari sekeliling, termasuklah apa yang kita makan dan amalan gaya hidup kita. Jadi, nak atasi sembelit ni, perkara pertama yang harus kita lakukan ialah menyingkirkan toksin yang ada dalam badan kita. Macam mana cara nak singkirkan toksin? Kita boleh buat detox. Untuk detox bersama saya, saya akan terangkan detox secara keseluruhan, bukan sahaja untuk detox usus, tetapi detox yang membantu organ-organ detox, 5 organ detox yang ada dalam badan kita untuk berfungsi dengan lebih baik supaya masalah sembelit boleh diatasi. Bukan itu sahaja, masalah-masalah lain juga seperti masalah jerawat yang berlebihan, masalah berat badan boleh diatasi dengan set detox yang saya tawarkan. Nak tahu lanjut tentang set detox tersebut? Hubungi saya dekat nombor yang tertera. Saya akan guide anda untuk dapatkan ataupun untuk menyelesaikan masalah sembelit ataupun apa-apa masalah kesihatan yang lain. Jangan lupa untuk share, like dan subscribe channel YouTube saya. Terima kasih.